Oke, okay, hai, saya Tufa. Hai, salam. Apa ni? You've been helping me throughout the whole week buat ibu ni sama-sama teman. So, kalau untuk sesiapa yang dah membaca ibu ni, ibu yang kita buat ni, berkemungkinan korang akan dapat kena pasti yang satu benda je yang tak ada dalam ibu tu, hanya ada dalam video ni, satu je, which is apa itu boom wajib dan boom sunat. Dalam e-book tak ada tunjuk, tapi hanya tunjuk macam mana kita nak dapat kita punya zone lah. Tapi cara macam mana kita nak marking boom wajib dan boom sunat, which is tempat yang kita nak entry, tak explain. So dalam video ni kita akan explain lah. Saya akan explain apa itu boom wajib dan boom sunat. Ini sangat penting bagi saya. This yang melengkapkan my a huge setback yang I faced. Kalau korang nak tahu, I had a huge setback in my trading. I think dalam bulan lepas COVID, lepas I kena COVID, I buat satu persiapan yang sangat besar yang I rasa yang at this moment of my trading career, which is I lost 80,000 in one day. So dekat situ, from that loss I dapat balik apa yang nak, I dah trade balik. And dalam tempoh seminggu setengah, I think around 10 days, saya tengok chart, saya betul-betul polish balik dan saya perasan benda ni lah. Saya perasan boom wajib dan boom sunat. So benda ni memang marking dia, contohnya macam ni, kita bagi macam ni lah, contoh Fah. Okay. Mm-hmm. Contohnya kita ada breakout. Okay, kita ada breakout. Kita of course lah, kalau kita tahu konsep dia, kita tahu lah, okay, breakout mestilah kita nak entry kat resistance. Betul lah. Tapi kadang-kadang ada setengah breakout. Kadang-kadang dia datang macam ni je. Sebab banyak sangat resistance dalam kat lower time frame, resistance. Kadang-kadang dia terus jalan. Dia tak sampai pun atas dia sangat. So dekat dengan menggunakan boom wajib dengan boom sunat ni, bila ada breakout, dia boleh menyelesaikan satu benda yang memang saya so far, yelah, korang sendiri masuk, kalau korang masuk apa ni, kelas boom practice untuk sebelum webinar ni, I think you guys pun tahu kan, every time kita keluar signal, kita keluar kelas, kita tahu mesti jadi kita entam saja. So tanpa kita melengahkan masa, okay, kita tukar ni dulu. Okay, now kita akan ke chart. Okay, kita akan ke chart. Okay, kita start dengan, okay, goal ni kemudian dah. Okay, kita start dengan a few setups yang saya bagi. Yang saya bagi around hari apa lah? Apa? Jumaat? Kita analisis hari apa? Apa dia? Kita analisis hari Ahad kan? Kita analisis sama-sama hari Ahad. Hari Ahad kita analisis GJ kita bagi sell, kita cakap sana GJ ni confirm Junam. Okay, so first kita buka weekly macam biasa. Kalau korang dah baca ebook, okay, kita buka weekly. Okay, apa kita kena buat? First step dia, you remember Fah? Cari boom terdekat. Okay, first kita pakai apa? Pakai wajib dekat sunat. Nombor satu. Nombor satu pergi dekat weekly. Nombor satu pergi dekat weekly ya. Nombor satu pergi alah weekly. Okay. Okay, lepas pergi tu weekly, buka line chart. Buka line chart, okay. Buka line chart. Mak boom Terdekat. Okay, so kita mak boom terdekat. Okay, first kita buka line chart. Okay,
cerita kat sini lah. Waktu tu kalau kita buka line chart, lepas tu dengan step nombor dua is tandakan apa? Boom terdekat. Tandakan closing price minggu lepas. Okay, closing price nombor dua. So masa kita kat sini minggu lepas, okay, apa yang ada kat kita berdekatan? Boom apa yang terdekat dengan kita? Kita ada satu sini. Sebab kita kat bawah ni kan, kalau kita tengok, kalau kita perasan. Okay, kalau kita dah bawah daripada boom ni. So dia dah, kita dah kena pandang ke arah bawah. So apa yang ada di terdekat? Kita ada satu, dua, tiga, empat boom kat sini. So tanpa melengahkan masa lagi, kita terus mak zon-zon itu. Letak satu, letak dulu tanda garisan di tengah titik ni. Dua, tiga, empat. Okay, bila kita ada semua ni, kita akan pergi pada daily. Daily ke? Okay, kita pergi daily. Kita tengok. Okay, market, buka market hari Isnin ni, minggu ni dekat round mana, kira sini lah. Kita tengok. Apa yang kita dapat tengok? Kita kata, kita kalau kita nak trade sini, bagi saya tak safe. Sebab apa? Tak ada breakout pun, Mama. Kita kena trade kat sini lah. Betul tak? Kita kena mengharapkan yang ni breakout. Kita tengok line chart. Betul. Kita tengok line chart. Okay. Perhatikan breakout dekat daily, betul tak? Step kita yang ketiga. So, perhatikan ni. Okay. Sini ada boom, betul tak? Satu lagi yang patutnya saya, kalau I, sinilah. So, akan mark yang ni. Mark. Ni adalah tempat boom I daily lah. Kalau daily. So, kalau I akan buat sini lah. If dah ada, kita buka candlestick. So, apa yang kita buat? Kita terus pergi ke H4. Kita tengok. Yang market buka kat sini. Kalau korang terkejar price kat sini, memang korang, korang memang nak cakap sini lah. Korang memang how you say, memang gila lah kalau korang nak trade kat sini. Aku gila lah. Kalau I I trade terus kat sini. Bukan market. I trade lah bagi. Tapi nak kata kat korang, kalau korang better safe, tunggu break. So kita tengok, bila kita tengok dekat dekat candlestick daily price buka market. Okay, sini kalau korang tak entry sini, macam last week kita ramai-ramai entry sini. Kalau korang terlepas, korang kena memang kena tunggu breakout. Korang jangan sibuk-sibuk nak entry sini, entry sini. The first is korang tunggu weekly punya zone, break. Breakout. Breakout. So apa yang kita nampak, kita pergi aja hari Isnin, term. Tembus. Hari Isnin tembus. So kita tunggu lah hari Selasa. So kita ready kat hari H4. Kita tengok market buat benda yang paling sebenarnya. Bila market dah keluar, okay, dia keluar, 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 keluar. Kita pandang ke kiri. Apa yang ada kat kiri ni? Kiri? Macam mana kita nak tentukan bahawa price ni dah break out. Dah break out untuk sell. Macam mana kita nak betul-betul determine benda tu dah break out? Sell. Habis lah. Okay, kita tengok N. Kalau sini ada weekly, ada daily, betul tak? Macam mana kita determine ada betul-betul confirm zone ni memang betul-betul kita boleh beduk? Tak tahu. Okay, kalau I, simple je. I tengok kat sini, ada ke tak boom wajib ataupun boom su? Sunat. Yang ni okay. H4 ke daily? Ni H4, yes. H4. Okay. Okay, so sebelum kita pergi situ, kita peratah balik pada notes kita. Okay, boom wajib dan boom sunat. Apa itu boom wajib dan apa itu boom sunat? Okay. Dia ada tiga jenis. Ini boom wajib. Okay. Yang ni
Sunat. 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 Okay. Kalau dalam breakout contohnya. Contoh. Breakout. Okay. Ini breakout H4. Betul tak? Mm-hmm. Breakout H4. Ataupun H1. Tak kisah. Ke atas ni. Kita hanya fokus satu pattern. Which is benda ni. Dengan benda ni. Tapi ini wajib. Maksudnya kalau ada benda ni. Ini kita kena tanda. Kalau tak ada benda ni, kalau benda ni wajib tanda dulu. Jangan tanda yang ni dulu. Mm-hmm. Kita tanda yang ni dahulu, faham tak? Cari ni, jumpa ni dulu, faham tak? Dekat atas dia. Lepas tu, lepas dah ada ni, kita akan tanda kalau ada ni lah. Kita, jadi, bila kita ada zone tu, nanti kita boleh dapat, betul tu, satu zone. Kita akan dapat satu zone macam ni. Satu zone line sunat, satu zone, mm-hmm. satu line wajib. So, bila price dah datang balik, mm-hmm. kita tengok ya. Bila Pry datang balik, Pry kata 76. Dia mesti akan tangkap juga dalam tu. Okay. So, kita go back to charts. So, now, kita tengok H4 ada break. Break up. Kat mana? Dekat. Sini. Okay. Sekejap. Ada break. I still lagi tak faham cara macam ni nak mark yang like okay break up tu kan. Macam okay. Nak mark boom wajib dengan move tu. I sebab okay. I kadang-kadang nampak. Okay kita ni weekly, ni daily. Ni weekly betul. Uh-huh. Break out tak? Okay. Tapi H4 dah break out belum? H4 dah. Mana tahu? Sebab dia turun bawah? Salah? Dia turun bawah tak semestinya. Dia turun kalau tak ada break out contohnya. Kalau okay. Contohnya kalau dia turun, kalau market ni, contoh dia turun. Hmm. Kalau tak ada breakout, dia boleh terus naik. Faham tak? Hmm. So, mana tu breakout H4 untuk confirmkan yang dia memang dah turun, dia tak sama turun? Yang wajib. Wajib. So, okay. Nah, tapi sini ada boom yang wajib. Patutnya kat sini kena buy. Market patutnya kat sini kena buy. Kena buy. Wajib wajib orang buy kat sini. Tapi dia tembus. Lepas tu orang cuba buy kat weekly ni, nampak tak? Lepas tu datang pullback. Lepas tu saya cakap apa? GJ Satu Malaysia jangan buy. Betul tak? Sebab apa? Dia dah break out dah pun. Faham tak? Dia nak kena sampai sini. Sampai situ. Sampai sini. Okay. So kita tengok kat H4 dia dah daily H4 dengan weekly ada break out. Faham tak? Ada break out. So dia break out this one, which is tempat buy. Kalau kita faham basic market structure big movement tu, ini adalah tempat buy. So, patutnya sini market dia buy. Tapi dia turun lagi. So, simple je. Kita H4 break out kan? Mm-hmm. Okay, kita pergi H1 untuk entry. Fushu. Okay, yang warna pink tu tempat dia break out. Warna pink ni adalah zone break out dia. So, kita tengok kat atas dia ni ada ke tak boom wajib, boom sunat. So, simple je. Ada satu wajib. Mm-hmm. Lepas tu yang terdekat dia ada sunat. Sunat adalah area sini kan? Area ni sunat. So, kita letak je garis kat situ, antara dua tu, kita letak satu itu, kita letak satu itu. Okay, lepas tu kita tunggu je price tu datang, masuk. Tunggu je, so kita akan just full ma jin saja. Okay, lepas tu kalau kita nak ambil second entry, sama je. Tengok, ya? Bila kita nak lower time frame entry, mama. Saya, okay, simple je. Dia dah masuk zone ni. Dia buat breakout lagi tak? Dia tak. Dah masuk zone. Ada breakout ke? Ni dia masuk zone. Okay, dia masuk zone. Dia breakout tak? Tu consider breakout ke?
Ni consider break out lah. Oh, nampak. Break out tak? Okay, break out. Okay. Tapi kat sini, break out dia lah. Kat sini je. Ambil kat sini je. Nampak. Break out yang pertama. Sebab dia dah accurate. Ini H1. Ni H1. Dia dah masuk dekat zone entry. Ni kan break out kira. This is a weekly, daily, H4 break out. Tamat. Entry H1. So H1 masuk. Break out, kita akan full margin kat sini. Okay. Macam mana kita nak tambah lagi, kita pakai konsep break out beduk ni. H1 tu break out, kita pergi jalan M15. Kita akan mark boom wajib dan boom su. Boom sunat. Sunat, okay. Guys. Okay, break out ni kat sini. Are you there? Tengok. Ada break out kan? Okay, H1 break out. Kotak tu, zone tu zone H1. H1 break out. Kita just nak cari ataupun tanda, bercari out. Tandakan yang ni, satu, memang wajib. And then additional. Kalau ada dua macam ni, kita tandalah. Yang besar. Yang kita akan nampak macam benda tu memang nampak daripada clear dengan mata, dengan mata yang jelas, kita nampak, ini boom ni. So, okay. Dengan ni ataupun ni. Tak apa. Dia kena ulang-ulang lah latihan. So, dekat sini dekat breakout ni, okay. Dekat breakout, oh, alamak. Breakout ni, okay, kita just fokus atas daripada breakout tu. Boom. Okay, kita faham macam ni market. Boom. Mark, tanda. Okay. Ni patut tempat buy. Tanda. Wajib kan? Boom wajib kan? Tu kita tanda. So, bila dia masuk dalam antara dua zon tu, dua garisan ni, kita beduk saja. Nampak? Beduk je. So, maksudnya, this is my entry zone, Pak. Untuk korang, untuk pemahaman korang, ataupun you pun sekali, Pak. Selagi dia tak break sini, I punya style simple je. Kalau dia boleh break this zone, dia break and candlestick kat luar, Pak. Bukan shadow, candlestick. I can cut loss. Tapi selagi dia dalam ni, akan selagi dia naik dalam, lagi contohnya macam kalau dia masuk dalam, dia masuk dalam, lagi dalam, lagi tekan. Lagi dalam, dia akan tekan lagi. Lagi dalam, akan tekan lagi. Sebab apa? Kita dah ambil satu safe entry. Sebab apa? Kita dah trade, break. Break out. Break out. Maksudnya, dia dah confirmkan bahawa dia nak pergi. Nak turun. Dia nak, bukan turun, dia nak pergi. Dia dah, let's say kalau buy pun, dia dah kata, aku dah break. Maksudnya, the next time I come back, I'm going to go. I'm going to go. So, the safe. So, patutnya kalau korang salah marking breakout korang ataupun pemahaman korang tentang SNR breakout ataupun trading apa-apa jenis breakout pun, kalau korang pakai trendline pun, macam ni lah. I don't use it, but dekat sini sama je, faham tak? Breakout boleh, faham tak? Tapi kalau pemahaman breakout korang salah, maksudnya korang tak nampak, korang salah melihat breakout, salah langsungnya. So, for me, simple. Kalau you dapatkan zone yang macam yang cakap. Wajib. Wajib. Tanda. Tanda. Dah, selagi di dalam ni, kita just entry. Selagi di dalam tu, kita just entry. So, ada juga. Contohnya. Kita nak re-entry kita. Let's see. Ni dalam zone weekly. So, kita boleh tengok. Next week, either dia nak break ke bawah
Kalau paling safe kita tunggu dia balik bawah je, Mama. That's why kita tunggu saya kita. Tapi for now, dia dalam Zoom weekly yang kemungkinan dia boleh naik atas balik. Kemungkinan. Anything, kita tak boleh nak teka-teka sangat nak trading ni. Kita kena, nak, kadang-kadang jadilah mereka kan. Ataupun kita, kalau macam I, macam kadang-kadang kalau dapat dengan betul apa yang I rasa dia akan jadi, nampaklah gempak. But sometimes, kita kena fleksibel dengan what we predict. Macam I, target mungkin GBP, JPY ke bawah lagi. Tapi, we can see, kita tengoklah macam mana next week. So, itu GJ this week kita buat kan. Okay. Perfect lah. For me, GJ this week sangat perfect. Ikut dengan cakap plan, as plan. Ini, batu this week ada few dah pesan dah, Muhammad betul dah pesan dah, jangan buy GJ. Dia pergi orang buy juga, ya Allah. Apa? Kenapa orang buy juga? Tahulah. Ni weekly ni guys. Faham tak? Guys, minggu ni kalau korang buy GJ kat situ, aku nak cakap satu. Two weekly kan, kotak biru itu yang aku tanda tu. Two weekly, man. So, dia dah, faham tak? The weekly ni tau, dah kena break. Dah break. Dah break. Kenapa korang nak buy? Faham tak? Jangan. Nah, jangan ulangi kesilapan yang dan sekarang rookie mistake. Bagi saya. Sebab trading ni kesilapan orang, orang selalu junior. Orang lain lah. Pantang candle turun. Mama ding turun. Oh nampak sini hijau. Okeylah bayar mama. Wei tak boleh yang tu. Mama. Kita kena pakai time frame kita dengan betul. Kalau tak pantang macam nilah. Contohnya sini. Ni macam tu. Meja besar. Atau sini ya. Contoh macam ni. Sebab tu kita kena pakai line chart. Satu ni. Naik. Nak sell. What net apa nak sell. Ni kan nampak ni weekly. Dah kena break. Dah break, faham tak? Kita kena pakai time frame. Bukannya kita nak kena pakai, faham tak? It's all about SNR and time. Time frame tak apa? Kita dah tak, bila kita pakai time frame kita tengah far, you can see, yang we don't even, macam I don't even care what is this, faham tak? Then I only care, where am I? I want to know where am I right now, faham tak? Where am I right now, nampak tak? Breakout weekly, nampak tak? Breakout weekly. Datang balik kat mana? Datang balik kat weekly. Mak, apalah. Mak, dia SNR dengan time frame je. So, kita pergi pada satu lagi legenda signal kita minggu ni. Ya Allah, apa. EA ni memang nak fly habis lah. I'm sorry to say. Maybe EBA earliest dia nak drop, guys. I think, ataupun a short replacement is here. Short retracement. Why? Kita tengok monthly tu dah break out. Kita just pergi weekly. Kita akan mark boom. So, yang terdekat. So, ini tak boleh consider boom lah. Sebab dia terlalu dekat dengan tempat break out tu. Dia terlalu dekat. So, kat sini kita ada, kalau I akan ada satu, dua tempat. Sebab wajib tak ada. Wajib yang boom tak ada. So, kita ada yang ni sunat. Lepas tu ini sunat lah. So kita akan mark. So kita akan tunggu. Sini pun area wajib kan. Tapi I target sini dulu. Here is where dia nak to first drop dahulu ke mak. Aku betul-betul dia nak. Kalau dia nak sell. So kita mark situ. Okay. So EA tu memang akan cari situ lah. Baru dia berhenti turun. Kita akan tengok. Daripada segi weekly pula. Kalau kita tengok. Dia break out kan? Okay. Oh, ni nak bagi signal ni, bukan nak bagi. Okay. Weekly. Kita pergi dia. Daily. Okay. Atas daily tu. Kita just mark yang wajib dan sunat. Wajib. Sunat dia. Terdekat. Tak ada sini. Kawasan tu. So, the area is still the same, Mama. Dengan monthly dengan daily. Weekly punya breakout, faham tak? So ini kalau kita nak betul-betul target lah, but kita tak boleh entry terus, kita mesti nak tunggu at least yang proper. So back to where we were, back to this week punya cerita.
EA last week kita bayan. Okay, apa kita tengok? Okay, first kita letak ni. Okay, buka situ. So kita tengok apa yang terdekat kita masa dekat sini. Macam mana kita boleh ataupun I cakap dia nak pergi habis jauh. Sebab kita, dengan kita, kita ada satu boom, betul tak? Boom. Yang ni bagi I bolehlah tanda. Lepas tu kita ada sini. So kita mark je dahulu. Kita mark je dahulu. Mark je. Nah, dia daripada sini. So, apa kita dapat tengok? The last week, signal I bagi ni. Break out. Lepas tu dia break out apa sekali? Dia break out ni, betul tak? Tempat ni patutnya sell. Sebab, betul tak? Dia kena break out, nampak tak? Dia kena break out. Dia kena break out. So, mana weekly yang terdekat? Weekly break out, kenalah retest week. Bagus sekali. So, dia dah retest. Okay. Macam mana nak confirmkan bila kita dah mark? Okay, contohnya kat sini. Okay. Eh, Allah. Yang last week, I bagi signal tu simple je. Ataupun dalam e-book, I ada terangkan. Simple je. Masa tu, last week kita kat sini. Last two weeks, kita kat situ. Apa yang kita nampak yang terdekat, ada yang daily breakout semua. Okay. So, kita ada dua breakout. Kita ada satu breakout sini, daily breakout. Lepas tu lagi tu kita ada satu dekat sini, daily breakout. Allah. Daily breakout. Betul. So, kita mark dua breakout tu dulu. Relax.